semua. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Saya ucapkan, saya Cikgu Nadia, saya nak ucapkan kepada awak semua yang menonton, awak semua yang menonton, kembali kita dalam rancangan rancangan TV pula kan. Okay, so kembali kita dalam sesi pembelajaran secara FB Live bersama dengan Cikgu Nadia. Hari ini cikgu akan masih lagi dalam subjek biologi dan masih lagi dalam topik ulang kaji untuk pelajar tingkatan 5 khasnya. Hashtag SPM2020. Khas untuk awak semua. Cikgu akan buat ulang kaji untuk subjek biologi tingkatan 4, bab 4. Okey. Dan juga tak ketinggalan untuk sesiapa yang menonton ini mungkin pelajar tingkatan 4. Ini juga khas untuk awak. So ini juga dijadikan sebagai bahan pembelajaran lah. Cuma macam cikgu dah bagi tahu sebelum ini, silibus untuk tingkatan 4 tahun ni berbeza dengan pelajar tingkatan 5 yang sekarang. Kenapa? Sebab silibus KSSM dan juga KBSM tu dia ada beza sikit. So mungkin apa yang cikgu akan ceritakan pada hari ini mungkin something new untuk pelajar tingkatan 4. Tapi tak apa, ini juga akan jadi extra knowledge untuk awak. Dan bukan itu saja. Topik yang cikgu akan cerita hari ini juga sebenarnya awak akan belajar semasa awak berada semasa awak belajar bab 5. Bab 5 tingkatan 4. Okey, iaitu metabolism dan juga enzyme. Dah tercakap pula nak belajar apa hari ini. Okey, so hari ini cikgu akan buat revision sikit tentang sebatian organik ataupun organic compound yang ada di dalam sel kita. Okey. Organic compound yang ada dekat dalam sel kita dan organic compound tersebut adalah jeng-jeng-jeng dinamakan sebagai protein. Protein. Okey. So dah bersedia ke semua? Tengok sikit. Ada orang. Okey. Dah bersedia ke semua? Sambil-sambil itu cikgu akan check juga. Cikgu akan check kalau awak ada komen, kalau awak ada macam curiosity nak tanya apa-apa ke, dan cikgu akan jawablah pertanyaan awak tu. So from time to time cikgu akan check dekat cikgu punya FB. Okay, cikgu punya FB. And cikgu akan cuba jawab mana-mana soalan yang cikgu rasakan cikgu boleh jawab. Okay, cikgu akan bantu awak sebanyak yang mungkin. Okay, enough of that. Cikgu akan terus cerita tentang apa yang cikgu nak ajar hari ini. Okay, so untuk bab hari ini iaitu, subtopik untuk hari ini adalah berkaitan dengan protein. Kalau awak tengok cikgu punya video yang sebelum ini, cikgu cerita tentang karbohidrat, cikgu cerita tentang proses yang terlibat, cikgu cerita tentang keluarga sakarida. Ingat lagi tak glufructose? Ingat lagi tak? Ingat lagi ke tak? Kalau ingat, cuba komen kat situ ingat. Okay? Alright. So, untuk hari ni cikgu cerita pasal protein. Okay, first thing first. Protein. Siapa tak tahu protein tu apa? Mungkin ada yang tak tahu protein tu apa. Kan? Cuba teka protein tu apa. Protein tu apa? Kalau protein, kalau cikgu nak cerita tentang karbohidrat, cikgu nak cerita tentang protein, cikgu nak cerita tentang nutrien lah basically kan. Cikgu mesti akan refer kepada piramid makanan. So kalau protein ni kita akan jumpa dekat kelas yang ketiga ataupun aras ketiga dalam piramid makanan. Yang pertama sekali kita akan jumpa karbohidrat, kemudian kita akan jumpa fiber, dan kemudian kita akan jumpa protein, dan akhir sekali kita akan jumpa lemak. Okay? So, untuk karbohidrat, cikgu dah check. Fiber tak termasuk. Okay, protein hari ini. Okay, so protein, apa yang awak kena tahu tentang protein ialah, yang pertama-tama sekali ialah, okay, produk paling ringkas yang terhasil bila kita makan sesuatu yang mempunyai khasiat protein ataupun mengandungi kandungan protein adalah dinamakan sebagai unit teringkas dia dinamakan sebagai asid. Terbalik pula. Cikgu nak cakap
amino acid. Oh, acid amino lah kan. Okay, so this kat sini kot. This kat sini. Okay, so kita ada acid amino ataupun terma dalam bahasa Inggeris dinamakan sebagai amino acid. Okay, so kalau English dia, dia adalah amino acid. Okay, so untuk amino acid ni, sekejap eh. Okay, excuse me. Okay, so untuk amino acid ni, okay, apa yang awak kena tahu ialah, okay, untuk acid amino acid ni apa awak kena tahu ialah, satu fakta tentang acid amino ni adalah dia adalah monomer. Kalau unit teringkas kita panggil dia sebagai monomer. Mana tulis ni? Tulis kat sini eh. So dia adalah monomer. Okay. So nanti kalau dekat dalam kertas soalan tu awak jumpa perkataan monomer ni, janganlah rasa alamak apa pula monomer ni. Monomer ni dia merujuk kepada unit teringkas, unit paling ringkas. Unit paling ringkas untuk protein adalah asid amino. Monomer untuk asid amino adalah monomer untuk protein adalah asid amino ataupun amino acid. Cikgu, ceritalah sikit tentang sumber dia. Sumber protein. Sumber protein, kalau cikgu senang nak ingat, sumber protein tu dia datangnya daripada lauk pauk yang kita makan. Lauk pauk yang kita makan. Yelah lauk pauk. Kalau kita orang Melayu kan, suka makan nasi. Lidah tekak Melayu kan suka makan nasi. So kalau makan nasi, kita mesti nak lauk. So lauk tu apa? Contoh, asam pedas ikan pari. Contoh, siakap tiga rasa. Contoh, ayam golek. Apa lagi? Contoh, contoh apa lagi? Cikgu tak boleh fikir dah. Cikgu dah fikir makanan sini. Okay. So, contohnya adalah macam ikan, macam ayam, macam telur. Itu semua adalah sumber protein. Sumber protein. Dia punya kandungan protein pun tinggi. Okay, faham kat situ? Faham. Okay, simple je. Alright, so monomer untuk protein adalah dinamakan sebagai asid amino ataupun amino acid. Okay, settle. Okay, kalau dekat dalam kumpulan karbohidrat, kita belajar tentang keluarga sakarida. Kalau untuk protein, dia pun ada keluarga juga. Nama keluarga dia adalah keluarga peptida. Okey. So cikgu tulis kat sini eh. Dia ada keluarga, nama keluarga dia adalah keluarga peptida. Keluarga peptida. So keluarga peptida ni, okey, keluarga peptida ni semuanya hasil daripada gabungan asid amino. Gabungan molekul-molekul asid amino. So, kalau kita nak kenal keluarga dia, kita kenal dulu asid amino ni. Apa dia punya, macam mungkin ciri-ciri dia. Apa yang kena tahu tentang asid amino ni? Okay, ini untuk syllabus yang form 5 tahun ini. Awak belajar masa tahun lepas kan? Okay, asid amino, dia ada 20 jenis asid amino. Kalau awak nak tahulah, mesti dah kena tahu masa exam kot. Okay, so ada 20 jenis. Cikgu buat. Cikgu tarik kat sini, ya. Okay, so kita ada 20 jenis asid amino. Okay, so 20 jenis asid amino ni, okay, 20 jenis asid amino, okay, 20 jenis asid amino ni, dia akan dicantumkan ataupun diikatkan antara satu sama lain untuk menghasilkan keluarga peptida ni tadi. Okey?
So 20 jenis ni, setiap satu tu dia ada dia punya bentuk tersendiri, dia ada dia punya datangnya daripada mana, semuanya berbeza-beza. Tapi ada 20 jenis keseluruhan. Okay, daripada 20 jenis ni, okay, dia terbahagi kepada dua. Okay, dia terbahagi kepada dua, iaitu dia terbahagi kepada dua. Dua tersebut ialah kita bagi nama sebagai asid amino. Asid amino perlu dengan asid amino tak perlu. So, asid amino perlu dan asid amino perlu dan juga asid amino tak perlu. Okey. Mungkin awak rasa asing kot kalau student DLP, awak mungkin rasa asing sikit terma ni. Kalau dalam English dia sebenarnya, okay. Kalau terma bahasa English dia adalah essential amino acid dan juga non-essential amino acid. Cikgu tulis kat sini eh. So this one is essential. Mama, nak tulis pening pula eh. Okay, so cikgu tulis kat sini eh. So, essential, okay, essential dengan non-essential. Okay, apa yang awak kena tahu tentang essential dengan non-essential acid amino ataupun amino acid ni? Apa yang awak kena tahu ialah kalau acid amino perlu ataupun acid amino essential bermaksud badan kita tak boleh nak sintesis sendiri asid amino tersebut. So kita perlukan daripada sumber luar. Okay, our body cannot synthesize this type of amino acid. Okay, out of 20 types of asid amino ataupun amino acids ni, 9 of them are essential. So 9 asid amino perlu. And the remaining 11 is acid amino tak perlu. Okay, the remaining 11. So, cikgu tulis kat sini ya. Okay, so 9 acid amino perlu, essential. And another 11 is acid amino tak perlu. Okay, so contoh. Acid amino perlu. Maksudnya acid amino perlu ni kita perlukan. Sebab body kita tak boleh nak sintesis sendiri. Body kita tak boleh hasilkan sendiri. So, contohnya adalah leucine. Leucina. In Malay, leucina. Kalau bahasa Inggeris dia, leucine. Contoh dia kan. Contoh dia cikgu bagi warna hijau lah. Okay, example dia adalah leucine. Okay, so mana nak dapat leucine ni? Okay, mana nak dapat dia ni? Mana dapat amino acid leucine ni? Kita dapat daripada kekacang. Okay, kekacang. Tahu kekacang? Nuts. Kalau macam asid amino tak perlu ni, maksudnya badan kita boleh hasilkan sendiri. Contohnya macam glutamate. Example dia adalah glutamate. Glutamate ni dia ada dalam bentuk neurotransmitter. Nanti awak belajarlah. Okay, so ini adalah secara umumnya. Okay, 20 jenis asid amino di mana 9 daripada asid amino tadi tu, type of amino acid tu adalah essential. Essential bermaksud badan kita tak boleh nak hasilkan sendiri. Badan kita tak boleh nak sintesis sendiri. So, bila kita tak boleh nak sintesis sendiri, kita perlu sumber luar. So, sumber luar tu macam inilah. Kita dapat daripada makanan luar. So, kita perlukan. Another 11 pula, non-essential. Maksudnya tak payah. Kita tak perlukan pun daripada sumber luar. Sebab badan kita boleh hasilkan sendiri. Itu sahaja beza dia. Essential dengan non-essential. So, 9 for essential, 9. 11 untuk non-essential. Okay? Alright. So, habis untuk 20 jenis asid amino ataupun amino acid. Okay. Ada apa-apa soalan so far? Boleh cikgu check sekejap. Alright.
Okay, so habis untuk ini. Okay, hi semua. Hi. Okay, so habis untuk jenis asid amino. And then kita nak pergi kepada keluarga peptida. Okay, keluarga peptida sama je macam keluarga sakarida hari tu. Kalau keluarga peptida, okay, keluarga peptida dia punya ketua keluarga dia adalah asid amino, iaitu monomer. Okay, so okay, cikgu padam yang ini boleh eh? Cikgu ada kawan pula kat sini. Saja je nak teman cikgu. Okay. Alright. So, kita ada. Okay. So, kita ada keluarga peptida. Okay. Keluarga peptida. Kita tulis kat sini lah. Okay. Yang kedua, kita nak kenal dengan struktur. Nama dia struktur. So, struktur tu cikgu bahagikan kepada struktur tersebut cikgu bahagikan kepada struktur tersebut cikgu bahagikan kepada sumitlah cikgu bahagikan kepada yang pertama cikgu nak cerita tentang keluarga peptida. Right, okay, so keluarga peptida, Okey, apa yang awak kena kenal dengan keluarga peptida ni? Apa yang awak kena tahu tentang keluarga peptida ini adalah, okey, dia punya anak, tiga anak ni nanti nama dia pun sama je macam sakarida tu, belakang mesti peptida, peptida, peptida. Yang kita ubah cuma kat depan sahaja. Okey? Tapi berbeza. Kalau karbohidrat tu kita panggil yang first tu kita panggil dia monosakarida. Tapi untuk keluarga peptida, dia punya yang first tu maksudnya yang paling ringkas sekali. Okay, paling ringkas sekali nama dia ialah, okay, nama dia adalah asid amino yang tadi kita belajar tu. Okay, so kita ada asid amino ataupun amino acid. Okay, daripada asid amino ni, amino acid yang tadi cikgu cerita ada 20 jenis asid amino, lepas tu 9 daripada dia adalah perlu, 11 lagi tak perlu. Okey, asid amino ni dia terbahagi juga kepada dua yang dinamakan sebagai, okey, kita bagi nama dia yang dinamakan, okey, kita bagi nama sebagai, okey, kita bagi nama dia sebagai yang pertama, apa dia? Sama je. Okay, so dia ada juga D. Kan tadi cikgu cakap D. Dia ada D. D apa? D peptida. Ataupun kalau dalam bahasa Inggeris dia adalah D peptide. Okay, D peptide. Okay, so D peptide, macam mana kita nak hasilkan D peptide adalah melalui kombinasi, dua molekul asid amino. Yang digabungkan melalui ikatan. Ha, dia ada ikatan. Ikatan apa? Ikatan peptida. Ha, so macam mana nak hasil apa ni? Macam mana kita nak hasilkan di peptida adalah melalui gabungan dua asid amino yang diikat dengan ikatan pernikahan. Dengan ikatan peptida. Okey? So macam mana nak hasilkan di peptida adalah dengan gabungan dua asid amino yang diikat melalui ikatan peptida. Alright? Okay, ini khas untuk dipeptida. Macam mana cara kita nak hasilkan? Sama je macam proses kita nak hasilkan disakarida. So, kita perlukan dua monosakarida. Jalani proses apa? Kondensasi. Pandai. Menjalani proses kondensasi di mana satu molekul air akan disingkirkan. Satu molekul air disingkirkan dan kita akan dapat hasilkan, gabungan dua molekul monosakarida, iaitu disakarida lah. Contoh glukosa tambah glukosa, kita singkirkan air, kita akan dapat maltosa. Faham? Sama juga macam yang ini. Okey? So, dipeptida macam mana hasilkan melalui proses kondensasi. Kita singkirkan air, kita akan dapat dipeptida. Nak uraikan dipeptida ni sama juga kita kena nak breakdown dia, kita perlukan
kita perlukan air. Ha, hidrolisis. Ha, so lipat ida kita tambah dengan air, kita akan dapat hasilkan dua molekul asid amino. Okey, proses sama, kondensasi dan juga hidrolisis. Okey, itu untuk lipat ida. Macam mana pula untuk polipat? Okay, so nampaknya macam ada soalan tu. Sekejap ya. Boleh-boleh cikgu boleh explain balik yang kondensasi tu kan. Kan cikgu cakap macam mana kita nak jalankan proses kondensasi. Proses kondensasi adalah proses di mana penyingkiran satu molekul air. Penyingkiran satu molekul air. Kalau cikgu nak cakap tentang persamaan dia, cikgu ambil contoh untuk keluarga sakarida tu. Okay, cikgu ambil contoh. Contoh, cikgu gabungkan dua glukosa, dua molekul glukosa. Glukosa tambah dengan glukosa. Okey, glukosa tambah dengan glukosa. Okey, and then okay, arrow dia macam ni. So, glukosa glu tambah dengan glu. Okey, lepas tu kita buat arrow. Kita buat arrow. Okey. Lepas tu dia punya produk dia, dia punya hasil dia adalah, nampak kan? Okey. Hasil dia adalah mal. Mal apa? Maltumal. Bukan, maltosa. Okey. Ingat proses kondensasi adalah proses penyingkiran satu molekul air. So maltosa tambah air. Cikgu pening lah. Tadi kata singkirkan, kenapa tambah pula? Maksudnya adalah air tu dia akan jadi bahan yang dihasilkan nanti. Produk nanti. So, bila produk bermaksud kalau belajar kimia, ini reactant, yang ini produk. Kan? So, ini adalah bahan yang kita gunakan. Lepas tu dia akan menjalani proses dan kemudiannya dia akan menghasilkan maltosa dan air. Okey, so maksudnya kita nak singkirkan air, kita nak buang air. So air tu jadi produk lah, produk yang disingkirkan. Maltosan kita nak. So kalau kena tulis persamaan dekat dalam soalan, dalam aplikasi soalan sebenar. So kat atas ni kau kena tulis kondensasi, condensation. Okey, boleh faham? Okay, boleh faham yang bertanya? Ada soalan lain ke? Mungkin cikgu terlepas pandang. Okay. Alright. So, habis untuk proses kondensasi ni tadi. Okay, boleh ingat balik Okay. Alright. So, habis untuk yang ini, maka okay, kan tadi cikgu cakap untuk asid amino keluarga peptida ni tadi, keluarga peptida, okey, dia ada yang utama ni. Yang utama nama dia asid amino. Maksud cikgu adalah dia adalah produk yang paling ringkas. Yang paling ringkas dinamakan sebagai asid amino. Ataupun kalau soalan tanya monomer. Apakah monomer bagi protein? Kita cakap asid amino. Okey? Okey. So, daripada asid amino, kalau kita gabungkan dua molekul asid amino melalui proses kondensasi, kita akan dapat dipeptida. Kalau kita gabungkan ataupun kita ikatkan ataupun kita rangkaikan buat rantaian asid amino banyak-banyak, kita akan dapat polipeptida. Okey, siapa yang mengikat? Mengikat di antara molekul asid amino? Boleh dapat? Boleh tangkap? Okey. Okay, so, okay, itu tentang keluarga
peptida. Struktur pertama yang awak kena tahu tentang keluarga. Yang kedua, awak kena tahu tentang awak dah salin ke ni? Okey, awak kena tahu tentang yang kedua, awak kena tahu tentang yang kedua, awak kena tahu tentang tentang empat struktur utama. Empat struktur utama. Empat struktur utama. Internet cikgu okey ke ni eh? Alright, okay. So, kita ada empat struktur utama untuk protein. Which, kat sini lah yang berbezanya. Berbezanya di antara pelajar form 5 yang tahun ni ambil SPM ni. Masa awak belajar masa form 4 dulu, awak belajar dengan empat struktur utama ni. Tapi untuk form 4 tahun ni, awak tak belajar. So, ini extra knowledge lah. Okay, untuk form 4 tahun ini. Alright, so empat struktur utama tersebut adalah basically rantaian polipeptida. Dia adalah polipeptida. Cuma dia ada struktur primer, dia ada struktur sekunder, dia ada struktur tertiar dan dia juga ada struktur quaternary. Okay? Dia ada struktur primary, secondary, tertiary and quaternary. Okay? So kalau yang primary itu maksudnya dia simple lagi lah. Dia basically ada a chain of amino acid. Dia adalah rantaian amino asid dalam bentuk linear. Okay, dalam bentuk satu rantaian yang linear. Linear maksud dia panjang macam tu, dia lurus. Okay, so mungkin cikgu boleh lukis kat sini and awak boleh salin nanti. Hopefully clear lah line cikgu, right? Okay, so empat struktur utama tersebut adalah, kalau cikgu lukis kat sini boleh nampak ke? Okay, masih boleh nampak. Ataupun mungkin cikgu boleh lukis kat sini kot. Kan? Okay, so kita pergi kepada struktur yang pertama yang dinamakan sebagai primer ataupun primary. Struktur primer. Okay, untuk struktur primer, dia senang je. Struktur primer itu adalah rantaian amino asid dalam bentuk linear. Linear macam mana tu cikgu? Macam ni. So dia macam ni. So dia ada satu amino asid. Lepas tu ada ikatan peptida, peptide bond. Okay. So dia disambung lagi. Tersambungkan pula dengan bentuk lain. Remember kita ada 20 jenis asid amino. Okay. So kita rantaikan lagi. Kita buat bentuk. Okay, bentuk empat segi pula. Okay, lepas tu kita rangkaikan lagi. Okay, kita rangkaikan lagi. Kita buat bentuk apa yang warna hitam. Nak bentuk apa lagi eh? Mungkin bentuk poligon ke. Okay, macam ni. Okay, dan seterusnya. So, linear bermaksud macam ni. Dia lurus. Okay, so untuk primer macam ni struktur dia. Okay, struktur primer. Yang kedua, kita ada struktur sekunder. Struktur sekunder. Okay, sekunder. Sekunder. Okay. Struktur sekunder ni, apa yang awak kena tahu adalah struktur sekunder dia akan menghasilkan menerusi struktur primer ni, dia akan membentuk dua jenis bentuk utama yang dinamakan sebagai alpha helix dan juga beta pleated shape. Dalam bahasa Inggeris dia. Kalau dalam bahasa Melayu dia, bagi cikgu lukis sekejap eh. Kalau yang apa orang benda tu, alpha helix. Alpha helix bentuk dia macam ni. Dan dia macam ini. Ini untuk alpha helix ya. Cikgu check nama bahasa Melayu dia adalah, nama bahasa Melayu dia adalah lingkaran berpilin. So kat sini kita ada, tulis kat sini lah ya. Okay, alpha helix. Alpha helix ataupun lingkaran berpilin alpha. Lingkaran berpilin alpha. Okay, kemudian ni yang pertama. Yang kedua, kita ada bentuk yang macam ni pula. Cikgu pilih warna lain lah. Okay, yang kedua kita ada beta. Beta.
Beta ni dia macam ni. Okay, sama je bentuk dia. Kemudian dia disambungkan. Ni macam ni, macam ini, macam ini, macam ini dan macam ini. So yang menyambungkan dia adalah di tengah-tengah ini. Okay, so kalau yang ini adalah alpha helix. Okay, yang ini adalah alpha helix. Okay, manakala yang ini nama dia adalah birulah kan? So kita namakan dia sebagai beta pleated. Beta pleated sheet. Okay, ataupun nama bahasa Melayu dia kepingan berlisu B. Kepingan berlisu B. Kepingan berlisu B. Okay? Alright. So, ini adalah bentuk untuk sekunder. Okay. Hasil daripada gabungan sekunder ni, alpha helix dengan beta pleated ni, dia akan menghasilkan struktur yang ketiga. Struktur ketiga tu dinamakan sebagai struktur tertier. Okey, struktur tertier. Okey, so kan cikgu cakap dia adalah gabungan struktur sekunder ni. So struktur sekunder bila kita gabungkan alpha ni dengan beta pleated ni banyak-banyak, dia akan menghasilkan satu bentuk. Bentuk tu macam benang yang berpintal tau. Benang yang berpintal. So struktur ni dia akan menghasilkan globul protein. Globul protein. Macam mana bentuk dia? Nampak ke kalau kat sini? Okay, nampak lagi. Okay, so bentuk dia adalah macam ini. Okay, bentuk dia adalah macam ini. Dia belum lagi. Okay, dia tebal sikit. Macam ni. Okay, dia adalah macam ini. Macam ini. Macam ini. Tu. Dia berpintal sikit. Macam ni. Lebih berpintal lagi. Okay. So, ini adalah bentuk untuk tertier. Bentuk tertier dengan tertier dengan quaternary ataupun quarter. Okay. Quaternary dengan tertier, dia lebih kurang. Okay. So, beza dia adalah dari segi size. Okay. Kalau awak tengok tertiary punya structure, dia lebih nipis sikit. Untuk quaternary tu nanti dia tebal and dia nampak mampat. Itu beza dia. So untuk tertier ni, bila dia sampai kepada struktur tertier, dia akan hasilkan beberapa jenis bahan seperti enzim. Awak juga. Okey, yang ini juga. Okey, struktur tertier juga dia akan menghasilkan hormon. Okey, struktur tertier juga dia akan hasilkan apa dia? Enzim, hormon, antibody dan ada lagi a few substance yang dia akan hasilkan. Okey? So enzim, hormon dan juga antibody dihasilkan pada struktur tertier. Okey, bila dia masuk kepada struktur quaternary, cikgu lukis kat sini boleh eh? Cikgu lukis kat sini. Okey, so untuk struktur quaternary. Okey, quaternary. Macam cikgu cakap, dia punya struktur dia lebih padat berbanding dengan tertier. Okey, so macam mana keadaan dia? Keadaan dia macam ni. Okay, contoh cikgu lukis. Okey, biasa kita tebalkan dia. Kita tebal. Mana tadi? Kat sini. Lepas tu kita tebalkan dia. Dia akan jadi tebal. Struktur dia lebih tebal. Kalau awak tengok dalam gambar. Okay, dalam gambar.
Yang ini dia punya diameter ni lebih tebal berbanding dengan tertiary. So quaternary ni dia lebih kuat lah. Dan dia juga contoh bahan yang terhasil daripada struktur quaternary ni adalah hemoglobin. Okey, ada apa-apa soalan setakat ni? Okey, ada apa-apa soalan ke? Okey, semua orang masih dengan cikgu ke ni? Okey, harapnya semua masih dengan cikgu lah. Okey, so kita dah belajar tentang struktur primer, sekunder, tertiary dan quaternary. Okey, so kalau untuk yang cikgu cakap tadi, syllabus form 4 tahun lepas, awak akan belajar tentang enzim selepas itu. Okey, awak akan belajar enzim. Okey, kenapa? Sebab dekat struktur yang ketiga ni, tertiary ni, awak akan, okey, kat tertiary ni, basically dia akan hasilkan enzim, hormon dan antibody. So, enzim ni, automatically awak tahu siapa yang membina enzim. Asalnya dari mana? Asalnya daripada protein. Okey? So, asal dia daripada protein. Sempat ke awak nak salin ni, nak ambil gambar ke? Sempat ke? Ke cikgu boleh padam ataupun nanti kalau awak tengok balik ke, awak boleh rewatch balik, awak pause je. Okey? Alright. So, this untuk ini cikgu padam eh. Padam. Sekarang cikgu nak masuk tentang enzim. Kenapa cikgu masuk enzim? Sebab enzim dia ada kaitan dengan protein. Okay? Alright. So, enzim. Cikgu nak cerita tentang macam mana enzim dibentuk. Macam mana pembentukan enzim berlaku. So, awak kena tahu enzim, dia kan enzim, dia datangnya daripada struktur protein yang ketiga, tertiary. Ataupun tertiary structure. Tertiary structure dia terbentuk daripada gabungan secondary structure tadi. Ingat tak secondary structure tu apa? Alpha helix dan juga beta pleated sheet. Ataupun lapisan berlisu. Kepingan berlisu B. Kepingan berlisu B ataupun lingkaran berpilin alpha. Alright. So, okay, habis untuk itu. Kita ada soalan eh. Tak ada soalan, cikgu proceed. Okay, tak ada. Alright, so cikgu pergi kepada yang seterusnya iaitu pembentukan enzim. Okay, untuk pembentukan enzim, okay, hasil datangnya daripada protein kan? Okay, padamnya. Okay, enzim. Okay, enzim ni dia terbentuk daripada struktur ketiga polipeptida. Yang dinamakan sebagai tertiary structure. Okay. Enzim. So kita kena tahu enzim ni fungsi dia apa. Enzim ni kan fungsi dia sebagai katalis ataupun pemangkin. Pemangkin untuk sesuatu proses tu berlaku. Contohnya macam kita nak mencernakan karbohidrat. Okay, contohnya daripada maltosa kita nak tukarkan dia jadi maltosa kita nak tukarkan dia jadi glukos. Yes, dia melalui proses kondensasi. Dia astaghfirullahalazim. Okay, so maltosa dia nak diuraikan dalam bentuk paling simple iaitu glukosa. Dia akan menjalani proses hidrolisis. Tapi untuk mempercepatkan proses tu supaya berlaku dengan lebih pantas, dia perlukan katalis. Katalis tersebut adalah enzim. So contoh yang cikgu boleh bagi adalah untuk yang maltose tadi tu, nama enzim dia adalah maltase, for example. Okay? Senang je nak ingat enzim-enzim ni. Nak ingat enzim-enzim tu, kalau contoh maltose, belakang dia tukar jadi ASE, maltase. Okay? Kecuali untuk enzim protein, nama dia lain sikit. Ada pepsin, renin, trypsin, ada lain sikit lah. Tapi kalau untuk karbohidrat senang je. Amylase dan sebagainya. Alright. So untuk enzim. Enzim kita ada dua. Enzim intracell. Kita ada enzim. So kita ada enzim
kita ada enzim intracell dan kita ada enzim extracell. Okay, so kalau intracell, bahasa Inggeris dia adalah intracellular enzyme. Intracellular enzyme. Okay, kalau untuk extracell, extracellular enzyme. So extracellular enzyme adalah extracell. Okay, kalau intracell bermaksud, intracell dia membawa maksud bahawa enzim tersebut dihasilkan, dihasilkan oleh sel. Enzim dihasilkan oleh sel dan berfungsi di dalam sel. Okay, so enzim dihasilkan dalam sel, dihasilkan oleh sel dan dia berfungsi di dalam sel. Contoh yang cikgu boleh bagi adalah contoh dia macam dekat dalam kita punya sel. Kalau kita boleh recall balik, salah satu organelle yang ada dekat dalam sel adalah lysosome. Okay, ingat lagi tak lysosome bentuk dia macam mana? Lysosome dia bintik-bintik dalam dia ni kan. Okay, fungsi lysosome adalah untuk mencerna, menjalankan proses pencernaan. Pencernaan, for example, kalau ada sel yang rosak ataupun ada organel yang mati. Okay, so lysosome ni fungsi dia adalah, lysosome ni fungsi dia adalah dia akan mencerna organel, contoh organel yang dah mati tu dia akan cerna dan dia akan buang. Okay, dekat dalam lysosome tu dia ada dia punya enzim yang tersendiri. Enzim pencernaan dia yang tersendiri. Cuba tulis sikit kat situ. Kalau awak tahu enzim apa yang digunakan, lysosome ni untuk intracell. Okay, intracell. Maksudnya digunakan di dalam sel sahaja. Kita tak bawa keluar. Manakala, contoh kita ada lysosome. Contoh. Okey, manakala untuk extracell, enzim extracellular enzyme ataupun enzim extracell, ianya adalah enzim yang dihasilkan di dalam sel. Enzim yang dihasilkan di dalam sel. Enzim yang dihasilkan di dalam sel dan kemudiannya akan dirembes keluar. Dirembes keluar untuk menjalankan fungsinya. Ini short form, menjalankan fungsinya. Menjalankan fungsi. Okay, so enzim yang dihasilkan di dalam sel dan dirembes keluar untuk menjalankan fungsinya. Okay, ada so far ada soalan ke? Okay, hai cikgu. Hai. Okay. Okay, so untuk enzim extracell, enzim yang dihasilkan di dalam sel dan dirembes keluar untuk menjalankan fungsi dia. Okay, contoh yang cikgu boleh bagi simple sangat, awak biasa sangat dengar. Okay, so contohnya awak jumpa enzim amylase.
enzim amylase. Macam mana lukis enzim eh? Enzim cikgu lukis macam ni lah. Enzim kan dia ada active site. Contoh macam ni lah enzim eh. Okay, contoh ni enzim. Okay, ni contoh ni dia punya mata. Haha, saja je lukis mata. Nampaklah animated sikit. Okay, so ni adalah enzim. Okay, enzim amylase. Nama dia enzim amylase. So, enzim amylase dia dihasilkan di dalam sel dan kemudian dia dibawa keluar ke mana? Ke dalam kelenjar liur. Okey, supaya amylase ni dia dapat mencerna. Mencerna melakukan pencernaan pertama untuk karbohidrat. Okey? Alright, so contohnya macam amylase, enzim amylase. Kalau lysosom pula dia menghasilkan enzim, dia menghasilkan enzim dan dia melakukan proses pencernaan dekat dalam sel tu juga. Kalau amylase ataupun extra cell, enzim extra cell dia diproses ataupun disintesis di dalam sel dan kemudian dia dirembes keluar. Dia akan disecrete. Okay, secreted from from cell to the outside untuk menjalankan fungsinya, to carry out its own function. Okay, so macam mana kita nak tahu enzim ni pembentukan dia datangnya daripada mana? Kat sini cikgu nak cerita sikit. Okay, so untuk enzim, dari mana asal usul enzim ni? Kepada asas unit asas kita, iaitu sel. Okay, kalau cikgu boleh tunjuk balik gambar sel. Ini gambar sel, di dalam frame kan? Okay. So gambar sel, ini nukleus. Okay, ini nukleus. Okay. Ingat tak, dekat dalam nukleus ni, selain daripada dia mengawal aktiviti sel, dia juga mengandungi apa? Dia mengandungi maklumat genetik ataupun DNA. Dekat dalam nukleus kita ni, so dekat dalam nukleus kita ada okay, dekat dalam nukleus ni dia ada DNA. Okay, so DNA ni dia akan bawa maklumat genetik. Maklumat genetik bermaksud kalau katakanlah kita nak hasilkan sesuatu, DNA ni yang akan bagi ciri-ciri. DNA ni akan tentukan apa bentuk yang sesuai, apakah warna untuk kulit manusia tersebut. Tu antara genetic information yang akan diberikan. Selain daripada genetic information yang dikeluarkan oleh DNA tersebut, dia akan memberi maklumat tentang enzim apa yang kita perlu hasilkan. Enzim apa yang kita perlu hasilkan. Okay, so nukleus, okay sorry, DNA yang tadi ada dekat dalam ni, DNA ni dia akan menghasilkan maklumat. Maklumat dia tu akan dibawa dalam bentuk RNA. RNA messenger ataupun RNA dalam bentuk RNA. RNA ni yang akan pegang maklumat apa yang kita kena bawa. Okay? So DNA pegang ada maklumat tu. Tapi bila DNA tu nak bagi tahu dia nak bagi tahu ataupun nak sampaikan maklumat tu, dia akan tukar dalam bentuk RNA. Okay, masih lagi dekat dalam nukleus. So RNA tersebut akan maklumat RNA tu akan dia akan dibawa keluar kepada so nukleus, ingat tak nukleus dia akan attach dengan jalinan endoplasmik kasa, di mana dekat jalinan endoplasmik kasa akan terdapatnya ribosom yang terikat pada jalinan endoplasmik kasa ni. Okay, so okay, apa yang berlaku ialah RNA tu tadi dia akan menyampaikan maklumat enzim yang hendak dibina tu. Okay, dia akan pergi kepada ribosom ni. Okay, dia akan pergi dekat ribosom, maklumat tentang enzim yang kita nak hasilkan. Okay, lepas itu ribosom, fungsi dia adalah dia akan mensintesis protein. Remember, protein adalah okay, remember protein dia akan menghasilkan, salah satunya adalah enzim.
enzim, antibody, hormon. So sekarang kita tengah cerita tentang enzim. So protein dia akan enzim dia terhasil daripada protein. So protein tersebut disintesis oleh ribosom. Ribosom yang mensintesis protein tersebut. So bila ribosom dia mensintesis protein tersebut, okay, digabungkan dengan RNA yang tadi tu, maklumat tadi tu. Bila dia bergabung, kemudian apa yang berlaku ialah ribosom kan tadi dia attach, ribosom kan tadi dia attach dengan RER ni kan, ataupun JEK ni, jaringan pada endoplasmik fasa. Okay, kemudian sekarang ni dia nak keluarkan, nak keluarkan protein dengan RNA tu tadi yang dah bergabung tu. Sebab sekarang kita nak hasilkan enzim ni. So gabungan RNA dan juga protein yang disintesis tadi tu untuk dijadikan enzim perlu dibawa keluar. Okay, perlu dibawa keluar. Nak bawa keluar pergi mana? Dia akan dibawa keluar. Okay, kalau kita cerita tentang enzim intrasel, dia akan dibawa keluar dekat sini. Dia akan dibawa keluar dekat sini. Okay, so bila dia dibawa keluar untuk sini, okay, bila dia bawa keluar dekat sini, apa yang berlaku ialah, okay, ribosom ni tadi kan dia mensintesis asid amino. Kemudian yang apa ni, asid amino ni bila dia dah membentuk asid amino yang telah disintesis ni, dia dah membentuk dalam bentuk enzim. Okay, dalam bentuk enzim, enzim yang spesifik. Bermaksud macam mana boleh jadi spesifik? Sebab ada maklumat daripada RNA tadi. So bila dia dah ready untuk dikeluarkan, maka dia akan bud off, dia akan ditunas keluar daripada JEK dan berbentuk dalam bentuk macam ni. Okay, dia bentuk dalam bentuk macam ini. Kemudian apa yang berlaku ialah asid amino tu, okay, asid amino yang dah dilepaskan tu, dia akan bentuk ikatan. Bukan satu je, dia akan bentuk satu ikatan lah. Ha, kan tadi kan kita nak jadikan dia dalam bentuk polipeptida, struktur ketiga iaitu tertier. Okay, so dia akan bentuk ikatan, dia akan membentuk satu ikatan, ikatan amino asid yang panjang iaitu polipeptida, struktur ketiga iaitu tertier. So menjadikan enzim tersebut dah berjaya dihasilkan. So basically tempat dia yang pertama daripada nukleus, dia membawa maklumat genetik, kemudian dia akan bergabung dengan ribosom, di mana ribosom dia akan menghasilkan ataupun mensintesis protein. Dan apabila berlaku gabungan tersebut, ribosom ni nanti dia akan keluarkan, dia akan ditunas keluar but off from rough endoplasmic reticulum ataupun jaringan endoplasmik kasar, ditunas keluar. Dan kemudiannya bila ditunas keluar, dia tak cukup lagi, tak bentuk lagi, sebab dia kan rantaian nak jadikan dia polipeptida. Okay, so satu dah keluar, lepas nanti dia akan tunggu satu lagi dan akhirnya dia akan membentuk rantaian polipeptida struktur ketiga, tertier. Ingat tadi tak yang tadi tu cikgu lukis? Struktur ketiga dia akan hasilkan salah satunya enzim. Tu untuk kegunaan intrasel. Okay, kalau untuk kegunaan extrasel, dia tak berhenti kat sini sahaja. Okay, apa yang berlaku bila dah berlaku proses yang dekat dalam ni, dia dah bergabung, protein dah disintesis. Okay, apa yang berlaku ialah, okay, bila dia ditunas keluar, dia akan membentuk vesikel pengangkut. Vesikel pengangkutan ataupun transport vesikel. Transport vesikel ni fungsi dia adalah, dia akan bawa protein yang disintesis tu untuk pergi kepada organel yang seterusnya, iaitu pakcik Golgi apparatus ataupun jasad Golgi. So transport vesikel dia akan pergi attach dekat jasad Golgi. Dan apa yang berlaku dekat jasad Golgi ialah, okay, apa yang berlaku dekat jasad Golgi ialah, ingat tak fungsi jasad Golgi? Semua berkait rapat kan? So fungsi jasad Golgi adalah dia nak proses bungkus dan bawa keluar. So itulah yang berlaku kepada ni protein tadi ni. Protein yang ada maklumat tentang enzim yang hendak dibentuk. So protein ni dia akan pergi kat jasad Golgi, okay, kemudian dia akan diproses and then dia akan dibungkus dan juga akan dibawa keluar.
Okey, kenapa dia kena buat macam tu? Sebab sekarang ni protein nak kena bawa keluar. So tak boleh lah kalau contoh cikgu nak bawa contoh macam student yang nak pergi luar negara, contoh yang nak pergi luar negara, mestilah kita nak siapkan dia elok-elok. Tak bolehlah hantar macam tu je. Sama juga macam yang ini, protein ni kita perlu siapkan dia. Nak siapkan dia kat mana? Siapkan dia dekat Golgi apparatus, jasad Golgi. So daripada jasad Golgi, dia dah dibungkus, dah proses bungkus. Bila dia dah ready nak dibawa keluar, dia akan dibawa keluar. Di mana siapa yang bawa keluar dia tu? Yang bawa keluar dia tu dinamakan sebagai vesicle rembesan ataupun secretory vesicle. Tadi transport vesicle kan kat sini. Okay, bila dah sampai jasad Golgi dah proses, bila dia keluar dia akan dijadikan sebagai vesicle rembesan. Okay, vesicle rembesan kemudiannya dia akan mendekati membran plasma. Okay, dia akan mendekati membran plasma di mana? Di mana vesikel rembesan tu dia akan berpadu dengan membran plasma untuk merembeskan enzim yang telah diproses tadi untuk kegunaan luar sel. Okey. Boleh faham dah penceritaan macam mana enzim terbentuk intrasel dan juga ekstrasel? Dah boleh faham? Ada soalan tak? Okey. So, cikgu tulis kat sini. Cikgu label siap-siap kat sini nombor satu. In case kalau awak nanti nak tengok balik ke video ni kan, nak buat revision ke. A-R-E-R. Lepas tu kita ada jasad Golgi. Kita ada Golgi apparatus, G-A. Lepas tu yang ini nama dia transport vesicle. Transport vesicle ataupun vesikel pengangkut. Okay, lepas tu kat sini kita ada secretory vesicle. Okay, itulah dia cerita tentang pembentukan enzim. Harapnya ada sesuatulah yang awak belajar dan awak buat ulang kaji untuk hari ini. Okay, cikgu harap sangat cikgu dapat membantu awak semua dekat luar sana. Okay, so kalau awak curiosity ataupun kalau katakanlah awak ada request untuk FB Live next FB Live cikgu, awak rasa macam ada certain topic yang awak rasa nak cikgu cerita, just comment down below, nanti cikgu akan take note. So with that, I thank you for your attendance, participation and juga involvement. Involvement dan juga support terhadap kami di sini dan juga cikgu sendiri. So I thank you so much. And macam biasalah, stay at home, jangan lupa jaga diri, jaga kesihatan, makan. Alright, so kita jumpa lagi ya. Assalamualaikum. Bye.